Tulisan duk atas. Dia ada skru size 10 kat sini. Buka. Dia ada 4 lock dia ni. Kau kena pusing cari pin yang atas ni, apa buka ni sini. Buka ni. Pin ni dia kena keluar straight. Dia tak boleh keluar sangat. Tu. Buka ni. Pin ni, tak ni. Tu rantai baru tengok dia ada pin lain lagi. Kita ambil ni. Wah, rantai ada keras sikit. Dia depan belakang sama aja. Jadi yang boleh masuk je lah. Masuk ni, masuk ni. Contoh menarik lah. Contoh menarik. Tarik je. O-ring ni dia macam berat sikit. Pakai yang barunya. Tengok dia punya pin pun ada. Oh, dia macam lain macam sikit. Dia ada 4. Jadi dalam ada ring, luar ada ring. Dia ada 4 ring. Wah, dia ada ring kecil-kecil. Dia ada 4. Jadi 4 ring kita bagi 4 orang satu, semua dapat. Satu lock ni kita masukkan ni, masuklah ni. Nampak? Dalam ada 2. Masuk
masuk lah. Ping ada keluar. Jadi kita nak pasang senang. Ok, macam tu. Betul? Masuk ni. Ok, kat sini apa tengok? Yang ni tempat tarik ni dah habis dah. Tapi rantai kendok lagi. Jadi kita kena release sikit. Kita kena potong rantai. Untuk potong rantai, ambil yang paling dalam sekali. Ok, macam tu. Potong rokok dulu. Tengok sebelum buang. Buang rokoknya. Kita kena buang satu. Satu pun. Ok, kita kena buang ni. Satu, dua. Kita kena buang kat sini. Buang. Buang pakai mana ni? Kau nak pakai ni, kau kena carikan kedudukan ni. Dia ada macam lubang, dia kena masuk pintu tepat, jangan sengit. Tu pula. Keluar. Okey. Buka balik. Okey, bila macam tu, tarik lah. Buat. Dalam ada ring. Ini tersimpan. Okey. Jadi dekat pin ni ada ring satu, masuk dulu ring. Dia ring kapit kiri kanan. Ambil langgar sikit. Macam tu. Ni masuklah. Masuk ke ring. Ring kiri kanan. Nampak? Ring kiri kanan. Lepas tu masukkan ini. Dia punya lapik ni. Gaya macam besar sikit lah ni, sebab dia ada ring lah.
Oh, salah bro. Dekat depan dah dekat lagi. Depan snare je. Window. Bawa keluar window. Robot ni. Masukkan. Window. Dia robot ni. Dia tengah-tengah tau. Dia trik dah, lepas tu dia kena pusing sikit untuk kita masukkan skru. Masukkan skru. Tahan. Bukan nak kunci kuat tau. Kalau tak nanti sabut. Sabut naik lah. Tahan sikit lah. Masuk power ring. Benda ni kau kena kapit dah. Kau diketak pakai apa ni? Okey. Lepas tu depan tu tak boleh ketat lagi. Nampak nak bagi ketat. Senang je. Turunkan rubber stand ni. Lepas tu empau kunci. Turunkan rubber stand, kita kunci. Tak motor. Tak lah. Cuba
balik sini. Dia dah tukar dah siap. Try pusing tengok. Rantai baru. Okey, siap.